Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini Kinsiditi ingin mengajak sahabat-sahabat semua melihat moto Kinsiditi yang Kinsiditi telah leraian. Kinsiditi nak buat mesin highway. Oke, ni jom. Ni tengok bodi yang telah dileraian. Tu dia sudah lerai kan. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini Kinsiditi ingin mengajak sahabat-sahabat semua melihat moto Kinsiditi yang Kinsiditi telah leraian. Kinsiditi nak buat mesin highway. Jadi nak main highway lah lepas ni. Jadi insyaAllah nanti ada rezeki kita boleh konvoi sama-sama insyaAllah. Okey, jadi Kinsiditi dah leraian bodi. Jadi Kinsiditi nak bawa ke bengkel rakan niaga Siditi, tim Siditi Motorsport untuk proses yang seterusnya. Selepas kita leraikan motor kita, kita kena inilah bersihkanlah. Bersihkan, gosok-gosok kan. Bagi cantik, bagi licin, lepas tu kita spray. Okey, kalau sahabat-sahabat Siditi nak tahu King Siditi nak spray warna apa? Nanti King Siditi tunjuklah. Okey, ni jom. Ni tengok bodi yang telah dilerai kan. Tu dia sudah lerai kan. Sudah lerai kan. Okey, jadi Kinsiditi akan kongsikanlah untuk video-video seterusnya. Kinsiditi akan buat video. Kinsiditi akan kongsikan apa yang Kinsiditi buat daripada awal. Daripada awal motor dileraian. Kan? Motor yang dalam gambar ni tak macam ni dah. Dah di ubah suai. Telah diubah image dia jadi motor lain. Okey. Jom kita pergi hantar ke bengkel tim Siditi Motorsport. Okey, kita singgah dulu kat bengkel Siditi Motorsport bahagian spare part. Okey, kita nak singgah dulu, kita nak ambil spare part. Spare part ni lah, cover set. Cover set Honda EFI. King Siditi pakai cover set apa Dream ke High Power? Tapi King Siditi ambil Dream kot. Dream ni kat kunci dia tu macam cantik sikit lah kan. Jom Kinsiditi bawa tunjuk beli cover set. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ini di suasana kedai TI. Ini kakak idola. Ini abang idola kita, Abang Long. yang sangat dikenali di Pahang, Kuantan. Okey, di pakar mengecat. Team CDT Motorsport. Warna dia cantik ke bang? Ini hitam biasa je. Tapi cek jenis biasa. Boleh. Okay, abang abang buat warna ni. Body ya? Okay, boleh. Body warna hitam ni. Oh, ni abang idola kita. Sini sikit. Masuk Facebook. Oi. Oh, ni abang idola kita daripada Kuantan berhijrah ke Jengka, Pahang. Bahagian modifikasi. Ini. Warna hitam. Cantik ni. Oh. Masuk ni sebab masuk dengan sport rim. Okey. Untuk apa ni? Untuk fasa pertama kita buat ni dulu, check dulu. Habis tu check dah siap baru kita buat body apa kan. Yang ni saya masuk ni lah. Apa ni? Siam Way 125. Memanglah. Masuk Siam Way 125. EFI masuk Way 125. Macam tu. Okey. Okey, abang orang pertama yang modified. Masuk ni. Ya. Yeah, Orang lain tanya semua tak pernah buat ni. Sebab benda ni rasa mungkin ngam lapik wasi apa kan. Yeah. Bagi dia ngam kat sini. Okey, sport rim kalau nak tengok nanti kita tengok masa body dah siap kan. Okey, ni sport rim. King CDT pakai. Okey, strap King CDT pakai strap gold, merah gold, hitam. Cantik sikit, nampak ganas kan. Okey, tayar King CDT pakai Michelin lah, Pilot Strip. Kelebihan tayar ni dia agak tebal. Untuk long distance tak risaulah, tayar pancit ataupun berlaku apa-apa. Dia Pilot Strip. Okey, setakat ini sajalah perkongsian King CDT. King CDT doakan tuan-puan berjaya dunia dan akhirat. Jangan lupa solat dan baca Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe di sebelah kanan. Dan jika ingin tonton video King CDT seterusnya, boleh tengok video di sebelah kiri ni. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.